Pada satu malam, saya dengan kawan-kawan saya berjalan dengan basikal fiksi kami. Lepas itu, kami mau menghantar seorang kawan yang mengikuti kami. Kami terpaksa melalui sebuah lorong yang gelap. Jadi saya menggunakan video yang ada pada handphone kamera untuk gunakan lampu sebagai penyuluh jalan. Tiba di rumah kawan kami, salah seorang bertanya, "Korang dengar suara budak tak?" Saya pun teringatkan rakaman pada handphone dan cuba memasang dan mendengarkannya semula. Jom sama-sama kita dengar suara budak itu. Kan kadang-kadang dua orang anak gadis berbual-bual dekat asrama Kak Tim, Ina ada masalah lah. Setiap kali Ina berdekatan dengan bola tu, dada Ina berdebar-debar lah Kak Tim. Kenapa ya? Dia tanya. Yang Kak Tim ni pula nak berlagak jadi doktor cinta, Dr. Love. Ina, bila kau berdekat dengan dia, kau berdebar-debar kan? Betul tak? Betul Kak. Itulah maknanya kau cintakan dia pula.